Jenis hukuman terhadap 5 penuntut UPNM terbabit kes buli akan dimuktamad Majlis Angkatan Tentera dalam masa 2 minggu. Mereka akan dihukum untuk dibuang. Mereka akan perlu bayar denda dan mereka iaitu pulang balik segala tanggungan yang kerajaan telah yang telah kerajaan keluarkan sepanjang mereka menjadi kadet dan belajar di universiti, dan mereka mesti keluar daripada Akademi Latihan Ketenteraan. Maknanya bila hukuman itu disahkan dalam mesyuarat Majlis Angkatan Tentera dalam masa 2 minggu lagi.